Alhamdulillah, saya pada pagi ini dapat melihat keadaan sebenarnya di SMK Precinct 81 Putrajaya, di mana sebuah bilik darjah menggunakan kaedah pembelajaran abad ke-21. Apa yang menarik perhatian saya ialah penggunaan smartboard ini, di mana smartboard ini membolehkan PNP, iaitu pembelajaran dan pengajaran, dilakukan secara begitu interaktif, di mana minat pelajar itu dapat dirangsangkan dan pelajar-pelajar saya lihat lebih ceria daripada kaedah yang lama. Teknologi bagus bagi saya sebab dapat menunjuk kepada pelajar semua dengan jelas gambar-gambar ajar. Daripada sebelum ni cikgu perlu lukis, kadang-kadang lukisan itu tidak tepat. Tapi dengan teknologi ni kita boleh cari dengan internet, lepas tu boleh tunjuk kepada pelajar dan boleh tunjuk video lagi. Panel itu membolehkan jadi dia sebagai alat bantu mengajar yang sangat produktif, seperti saya boleh menayangkan sebarang bentuk image, video, malah connect terus dengan internet. Lepas itu saya boleh terus berkongsi konten yang saya nak berikan kepada pelajar dalam suasana yang menarik, dia in real time. Cara ini saya yakin dapat menyediakan generasi baru kita yang lebih punya kemampuan berfikir secara kreatif dan kritis, dapat juga menambahkan lagi keyakinan untuk berkomunikasi, dan di samping itu bekerjasama, kolaborasi dalam satu pasukan, dan juga pada keseluruhannya suasana dalam bilik darjah ini lebih positif, energi dia daripada cara-cara lama sebelum ini. Jadi saya ucap tahniah kepada Kementerian Pendidikan sebab sudah membuat percubaan kaedah pembelajaran abad ke-21 ini. Mudah-mudahan ianya dapat diperluaskan lagi, insyaAllah.